Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri video saya menjelaskan buku saya 47 persoalan kadar dan kodok. Kita sekarang Alhamdulillah masuk ke soalan nombor 35 iaitu di manakah peranan tawakal dalam sebab musabab dan apakah kaitan tawakal dengan takdir. Dalam soalan sebelum ini nombor 34 kita telah bincang tentang sebab musabab dan sekarang ini kita akan bincang pula tentang tawakal dan apakah peranan kaitannya tawakal ini dengan sebab musabab dan juga takdir. Jawapannya, tawakal ialah pergantungan hati seseorang itu kepada Allah Subhanahu SWT. Orang yang bertawakal memiliki keutamaan yang besar di dunia dan di akhirat. Di dunia, orang yang bertawakal dengan benar, poin penting ya, dengan benar, akan mendapati Allah mencukupkan segala urusannya, baik sebagai pelindung, pemberi, penolong dan sebagainya. Allah SWT berfirman dalam surah At-Talaq, surah yang ke-65, ayat ke-3. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Sesiapa dan sesiapa yang bertawakal kepada Allah, maka cukuplah Allah baginya. Dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi, okay? hadis nombor 2344 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda seandainya kalian bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal nescaya kalian diberi rezeki sebagaimana burung yang diberi rezeki ia yang ini burung itu pergi terbang pada waktu pagi dalam keadaan perut kosong dan kembali pada waktu petang dengan perut yang kenyang jadi perhatikan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut bertawakal dengan sebenar-benar tawakal ya kalau teks arabnya lau annakum kuntum tawakal tawakkaluna ala allahi haqqah okay, ke dengan betul-betul tawakal kenapa uh, adanya betul-betul ataupun benar-benar bertawakal sebab kadang manusia termasuk saya pun kita sebut bertawakal bertawakal tapi hati ni masih 50-50 Hati ni masih 70, 30. Ada sedikit keraguan. Ada sedikit, hmm, hmm, kan? Ha, jadi, itu yang benar-benar tawakalnya tu. Okey, dan kalau kita perhatikan juga hadis ini, bila kita sebut tawakal, bukanlah duduk saja. Okey, sebagai mana burung, walaupun dia bertawakal dengan caranya sendiri, dia tetap keluar pada waktu pagi untuk mencari makan. Ha, jadi, tawakal tidak menafikan usaha. Alright? Baik. Adapun pada hari akhirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditunjuk oleh malaikat Jibril alaihi salam satu kumpulan manusia yang sangat ramai. Jibril menerangkan mereka ialah umatmu dan mereka didahului oleh 70,000 orang yang akan masuk syurga tanpa dihisap mahupun diazab. Ha ada 70,000 dari kepada kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan memasuki syurga tanpa dihisap tanpa diazab. Okey, Rasulullah saw bertanya, mengapakah mereka mendapat keistimewaan itu? Jibril menjawab, mereka ketika di dunia dulu tidak berubat dengan besi panas, tidak minta dijampi, tidak mempercayai nasib baik, nasib baik atau buruk, dan ke atas Tuhan merekalah mereka bertawakal. Okey, hadis ini. Uh, dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya hadis nombor 6059. Lebih lanjut, lebih terperinci tentang hadis ini tentang 70000 daripada umat Muhammad yang akan masuk syurga tanpa diazab, tanpa dihisab. Saya ada video khas tentangnya, uh, sila rujuk di situ. Di sini saya nak terangkan tentang keutamaan orang yang bertawakal. Okey, uh, di sini ia ya, bukanlah, hadis ini bukanlah menafikan usaha, tetapi macam saya nak kata, tidak minta dijampi. Okey, berbeza kalau ada orang yang offer nak jampi. Ha, uh, maknanya katakan saya sakit, saya tak adalah pergi panggil orang, mari jampi saya, mari ubatkan saya sebab di situ macam ada merayu, ada mengharap pada manusia. Tapi saya diam saja, mengharapkan kesembuhan daripada Allah Namun kalau ada orang bagi dia nak jampi dengan rukiah daripada ayat Quran ataupun hadis, ha, saya okey sajalah. Ada orang yang nak offer uh, ubat ke yang yang baguslah. Okey. Uh, jadi beza ya. Uh, bukannya uh, tak mahu berubat, tapi dia dia bertawakal kepada Allah saja. Tapi kalau ada orang yang nak nak beri dia ubat, ada orang yang nak merawat dia, ada orang yang nak menjampi dia, yang nak merukiah ya? uh, yang itu tu dibolehkan. Okey, tak apa. Ini sebagai intro saja. Lebih lanjut sila rujuk video saya yang khusus dalam topik ini. Dan video itu pun antara yang awal saya buat dulu. Boleh tengok uh, resolution. Uh, resolution ataupun kejelasan, ketajaman kamera pun agak kurang. Sebab dulu pun pakai phone, phone Vivo tak silap saya. Yang yang low cost ni lah. Tak silap saya RM800. Ha, jadi dululah mula-mula kan. So Alhamdulillah upgrade-upgrade. Ha, sekarang pun adalah sikit improvement. Tapi sekarang pun phone China kan. Jika dulu Vivo sekarang Oppo. <laughs> okay baik. Ada pun peranan tawakal dalam sebab musabab. Maka ia merupakan pergantungan hati seseorang kepada Allah Subhanahu SWT. Ketika dan setelah mengusahakan semua sebab-sebabnya. Ketika mengusahakan sebab, hatinya bergantung kepada Allah agar sebab itu menghasilkan musabab yang diharapkan selesai mengusahakan sebab hatinya bergantung kepada Allah dalam menanti musabab yang bakal Allah berikan eh okay, ingat ya ketika mengusahakan sebab hati bergantung kepada Allah agar sebab itu menghasilkan musabab yang diharapkan itu ketika mengusahakan setelah mengusahakan sebab Hatinya bergantung kepada Allah dalam menanti musabab yang bakal Allah berikan. Setelah menerima musabab, dia bersyukur andai musabab yang Allah berikan bertepatan dengan sebab yang dia usahakan. Dia juga redha atau paling minimum sabar andai musabab yang Allah berikan berlainan atau sifar dari sebab yang dia usahakan. Ha, jadi, macam dalam bab sebelum ni, sebab musabab, kita mengusahakan sebab. Okey, sementara musabab itu terserah kepada Allah SWT Boleh jadi seperti mana yang kita harapkan, boleh jadi ianya berlainan, boleh jadi sifar, tak ada kan. Tak berhasil apa-apa langsung pun. Okey. Ringkasnya sebab ialah usaha fizikal dalam mendapatkan musabab, manakala tawakal ialah usaha hati dalam mengharap, menanti dan menerima musabab yang Allah berikan. Ha, okey. Ah ha, ini penting ni. Usaha ialah maaf, uh, sebab ialah usaha fizikal, pergerakan kita, mulut ke apa ke dalam mendapatkan, dalam usaha kita mendapatkan musabab, manakala tawakal pula ialah usaha hati, uh, dalam mengharapkan, menantikan dan menerima musabab yang Allah berikan. Ada pun kaitan tawakal dengan takdir, maka ia merupakan keyakinan hasil, keyakinan hati secara tenang lagi tenteram bahawa apa jua musibah yang Allah berikan ia sudah Allah ketahui sejak awal sudah tertulis dalam lauh mahfuz dan merupakan kehendak dan ciptaan Allah apa yang Allah kehendaki pasti terjadi apa yang Allah kehendaki pasti memiliki kebaikan dan hikmah di dalamnya sementara apa yang manusia kehendaki terpulang kepada Allah apa yang manusia kehendaki tidak semestinya baik lagi berhikmah seluruhnya. Ya? Jadi antara keimanan kita dalam bab ha, kadar dan kodok ini ialah apa jua yang Allah berikan kepada kita, apa jua musabab yang Allah berikan kepada kita, semuanya baik. Okey, cuma kita yang tak nampak kebaikannya. Sementara apa yang kita kehendaki tak semestinya baik sebab manusia ni ilmunya, pandangannya, pengetahuannya subjektif ataupun terhad. Okey, sementara ilmu Allah, sangatlah luas dan Allah mengetahui apa yang baik bagi kita. Okey, walau bagaimanapun seseorang itu mestilah melalui beberapa langkah untuk mencapai darjat orang yang bertawakal. Pertama, sebelum bertawakal hendaklah dia mengusahakan terlebih dahulu sebab-sebab yang dapat menghantar kepada musabab. Macam tadi kan hadis yang mula-mula kita baca tentang burung tu. Meskipun diberi, dijadikan contoh sebagai tawakal tapi burung tu tetap terbang keluar untuk mencari makanan. Alright, tidak boleh duduk diam, berpeluk tubuh lalu menganggap dirinya orang yang bertawakal. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata dalam satu riwayat, darjat riwayat ini diperbincangkan paling-paling baik pun ia dinilai hasan oleh oleh Syekh Al Albani. Qala rajulun berkata seseorang, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aqiluha wa atawakkalu. Ha, beliau sedang pegang unta, adakah aku mengikatnya lalu bertawakal? Au atau utliquha, aku bebaskan dia, biarkannya wa atawakkalu lalu aku bertawakal. Maknanya ada unta tu nak ikat dulu baru bertawakal ataupun biarkan dia lalu bertawakal. Qala ah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, Iqilha wa tawakal. Ikatlah ikatlah unta tu dan bertawakallah. Okey, hadis riwayat Imam Al-Tirmizi. Dalam sebuah uh, hadis yang lain dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari, Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu menerangkan, kana ahlul Yaman. Okey, uh, dahulunya ada orang Yaman, penduduk Yaman Yahudjuna Yahujuna mereka ni pergi haji, pergi menunaikan haji wala dan mereka ini tidak membawa bekalan tidak mempersiapkan bekalan pergi saja begitu wa yaquluna lalu mereka berkata nahnu almutawakkilun kami ini adalah orang-orang yang bertawakal fa iza qadimu makkah Maka apabila mereka ni sampai Mekah, sa'alun nas. Mereka ni meminta-minta daripada manusia. Sebab tak bawa bekal, maknanya tak bawa makan, tak bawa minum, tak bawa pakaian. Um, mungkin duit, dirham, apa pun tak bawa untuk beli makanan kan. Tapi sampai di Mekah, kata tak wakal tapi minta-minta pula kepada manusia. Fa'anzalallahu ta'ala. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ayat. Fa, maaf. Wa ta'zawwadu wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa yang maksudnya aa, uh, dan hendaklah kamu membawa bekal membawa bekal bukan bekal ya eh? dan hendaklah kamu membawa bekal dan sesungguhnya sebaik-baik bekal ialah takwa jadi hendaklah kita berusaha kemudian baru tawakal bukanlah tak nak berusaha kemudian minta-minta pada -minta orang lalu tawakal pula uh, dapat apa-apa Ha, yang kita minta tu kan. Okay? Okey, jadi usaha terlebih dahulu. Kecuali, alright, seseorang itu diberi pengecualian jika dia berada dalam suasana yang dia tidak memiliki sebab untuk diusahakan. Seperti seseorang yang jatuh dalam perigi di kawasan pendalaman dan tiada cara untuk memanjat keluar atau meminta pertolongan. Maka dalam kes terpencil seperti ini, dia boleh bertawakal kepada Allah sahaja. Okey, ini kes terpencil. Bagi para penonton yang mungkin Arif, kalau jatuh dalam perigi, ada cara nak keluar ke? Ini saya bagi contoh lah sebab saya kalau jatuh dalam perigi, tak tahu nak keluar macam mana. Okey, <laughs> jadi uh, nah inilah sebagai contoh kes terpencil di mana tiada sebab yang dapat diusahakan. Okey, kedua, syarat tentang tawakal ni sebab-sebab yang diusahakan hendaklah selari dengan syariat Islam dan berdasarkan ilmu yang sahih. Kita mengusahakan sebab tapi pastikan sebab itu adalah halal, sebab itu adalah selari dengan syariat Islam. Maka sebagai contoh ibadah yang bidah, ah, ubat yang diperbuat daripada unsur yang haram berjudi dan menipu bukanlah sebab-sebab yang boleh digunakan untuk meraih musabab syurga, kesembuhan, kekayaan dan kejayaan. Okey, jadi sebab-sebab itu seperti mana juga telah dijelaskan dalam soalan sebelum ni, yang nombor 34, hendaklah ia selari dengan hukum hakam Islam. Hendaklah ia selari dengan syariat Islam. Ketiga, dalam rangka mengusahakan sebab, hatinya bergantung kepada Allah agar sebab itu menghasilkan musabab yang diharapkan. Selesai mengusahakan sebab hatinya bergantung kepada Allah dalam menanti musabab yang bakal Allah berikan. Setelah menerima, setelah menerima musabab, dia bersyukur, reda atau sabar dalam apa jua yang Allah takdirkan ke atasnya. Ha, itu sikap orang yang bertawakal. Sebab kita mengusahakan sebab-sebabnya sebaik yang mungkin semua sebabnya pula terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ia selari dengan apa yang kita nak, kita bersyukur. Jika ia berlainan ataupun tak berjaya apa langsung, kita redha ataupun paling-paling kurang sabar. Dulu kita ada bincangkan redha tu apa? Hati dalam keadaan tenang, dalam keadaan tenteram. Sabar pula menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang dari yang dilarang dalam syariat Islam. Sebab kadang menerima lain kita marah ke, kita ucapkan perkataan yang tak baik ke dan sebagainya kan. Jadi kita sabar sebab kita beriman apa saja yang Allah beri pasti ada kebaikan di sebaliknya. Jadi, jadi demikianlah tiga langkah orang yang bertawakal secara benar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi demikian soalan dan jawapan bagi soalan yang ke-35 tentang tawakal. Insya-Allah kita jumpa lagi soalan nombor 36. Apakah kepentingan tawakal? Okey. Insya-Allah kita jumpa lagi dan uh, reminder. Peringatan berulang kepada para penonton yang baru pertama kali menonton video ini. Uh, dah banyak kali saya bagi peringatan tapi nampak gaya kena ulanglah. Pertama ini adalah video bersiri. Okey dianjurkan tonton dari siri pertama. Kalau ditanya soalan yang telah saya jawab dalam video-video sebelum ni, saya tak akan jawab. Di, di ruangan komen tu saya biar saja. Ataupun ditanya soalan. Yang soalan itu akan datang dalam soalan yang kemudiannya. Sekarang ni 36 kan? Mungkin yang, yang ditanya tu adalah soalan yang ke-40 ke apa ke kan? Saya tak akan jawab. Dan saya juga tidak tunjuk ayat Quran dan hadis yang saya baca kan? Sebab aa, saya jangka kan? Bahawa para penonton yang mengikuti video ni sambil dia tonton dengar ada juga buku di hadapannya ataupun ada juga aa, buku dalam versi ebook ataupun PDF di phone ataupun di skrinnya ya. Yang ini saya cakap ulang-ulang sebab dalam ruangan soalan tu akan keluar juga. Akan juga yang tanya, Kapten kenapa kadar dan kodok? Bukan kodok dan kadar macam kita belajar kat sekolah. Padahal telah pun dijelaskan sebelum ini. Ada juga yang marah-marah. Malas betul buat video. Kenapa tak tunjuk ayat Quran? <laughs> Okey. Saya sendiri pun sambil ni, duduk tengok dekat skrin laptop saya ni ya. Okey, kita jumpa lagi insyaAllah. Saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh